Assalamualaikum. Nama saya Cik Syamiti Ahmad dan berumur 60 tahun. Saya berasal daripada Langkawi dan sekarang menetap di Langkawi. Sebelum ini saya memulakan perniagaan dengan membuka kedai busuk. Oleh kerana faktor usia, saya terpaksa berhenti daripada membuka kedai dan teruskan perniagaan saya dengan membuat pesuk. Keseronokan saya ialah saya tak perlu membuang masa lagi dengan membuka kedai setiap pagi dan menutupnya waktu malam. Saya hanya duduk di rumah dengan anak-anak dan teruskan perniagaan saya ini dengan menjual pesuk ke seluruh Langkawi. Cabaran yang saya hadapi sebelum ini ialah pesuk saya tidak tahan lama. Tetapi setelah saya menghadiri kursus yang dianjurkan oleh pihak LADA, saya telah mempelajari teknik-teknik bagaimana untuk menjadikan pesuk saya lebih tahan lama. Dan dengan cara ini, saya boleh mengekspor pesuk saya keluar daripada Langkawi. Selain daripada itu, saya juga dapat mempelajari teknik-teknik perniagaan melalui aplikasi Mudah Alih. Dan ini lebih menaikkan semangat saya untuk terus berniaga. Di sini, saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak LADA yang bertungkus lumus menganjurkan kursus untuk pengusaha-pengusaha tempatan. Saya menyeru pada golongan-golongan yang terkesan oleh pandemik COVID-19 supaya bangkit mencuba projek ekonomi baru. Langkawi bangkit!